Majlis Keselamatan Negeri Terengganu menafikan dakwaan bahawa pelepasan air secara berperingkat bagi mengelakkan empangan Sultan Mahmud di Tasik Kenyir pecah. Bilik gerakan TNB Empangan Tasik Kenyir mencatatkan bacaan paras air pada paras normal iaitu 138.03 meter sehingga tengah hari tadi. Melalui laman portal, MKN memaklumkan bahawa tahap maksimum empangan Kenyir ialah 145 meter. Dalam pada itu, jumlah mangsa yang dipindahkan di daerah Dungun, Kemaman dan Hulu Terengganu terus meningkat. Sehingga lewat petang Rabu, jumlah mangsa ditempatkan di 62 pusat pemindahan di Terengganu mencecah hampir 5,000 orang. 3,000 daripada jumlah berkenaan adalah mangsa dari Kemaman yang ditempatkan di 38 pusat pemindahan termasuk di Pengkalan Ranggun, Pasir Gajah dan Padang Kubu. Sementara di Dungun, 233 keluarga masih ditempatkan di 9 pusat pemindahan. Manakala di Hulu Terengganu, lebih 1,000 mangsa membabitkan 313 keluarga masih berada di 17 pusat pemindahan. Dibesut, kesemua mangsa yang dipindahkan awal pagi tadi dibenarkan pulang selepas keadaan kembali pulih menjelang tengah hari. Beberapa jalan utama di Hulu Terengganu turut tenggelam selepas paras air meningkat mendadak sejak semalam. Akibatnya, pengguna jalan raya terperangkap akibat banjir dan gagal meneruskan perjalanan. Duduk di Kedah, lepas tu balik kampung di Batu Buruk. Okay. Lepas tu nak mari sini, rumah kakak dekat TMB tu, tengok-tengok jalan tutup lah. Okay. Apa kena kata? Lepas tu, tengah cari jalan lain, kalau boleh. Buat kerja di JKA, Kuala Perang. Dah mari kerja ni terpaksa menaiki mana keadaan berat lah. Sampai ini 2-3 kali dah berlaku ini banjir. Majlis Keselamatan Negeri sebelum ini memaklumkan bahawa Terengganu bakal berhadapan dengan 5 gelombang banjir antara November hingga Mac tahun depan.